Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman berita utama. Mangsa kedua insiden termakan keropok dicampur dengan racun tikus meninggal dunia. Muhammad Luth Syauqi Nur Sufian, 2 tahun, meninggal dunia kira-kira 1.20 tengah hari tadi. Hanya 2 hari selepas pemergian abangnya, Muhammad Akil Syauqi, 3 tahun. Kematian mangsa disahkan Ketua Polis Daerah Kulim, Superintenden Muhammad Azizul Muhammad Khairi. Proses bedah siasat dilakukan di Hospital Pulau Pinang. Timbalan Menteri Kesihatan memaklumkan ibu bapa 2 beradik itu kini sedang menjalani rawatan kaunseling. Sekarang ini ada 2 individu yang terlibat, kanak-kanak yang terlibat, seorang telah pun meninggal dunia dan yang seorang lagi ketika ini dalam keadaan yang sangat kritikal, dan juga ibu bapa kanak-kanak tersebut sedang mendapat rawatan kaunseling untuk menenangkan keadaan. Itu saja yang saya dapat kongsikan berkenaan tentang status. Insiden masih di peringkat siasatan selain menunggu laporan lanjut polis. Sifat mudah simpati serta belas kasihan masyarakat untuk membantu individu dilanda musibah buka ruang terhadap pihak tidak bertanggungjawab mengambil kesempatan mengutip wang atas alasan derma. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Muhammad Yusof, menasihati masyarakat lebih berhati-hati ketika menderma, terutama jika melibatkan individu dan pertubuhan tidak berdaftar. Kebelakangan ini, seminggu dua ini, kita lihat banyak tular di media sosial tentang ketidakpuasan hati atau discontent daripada orang ramai yang mengatakan bahawa sumbangan mereka, derma mereka telah disalahgunakan. Perdana Menteri mahu tindakan tegas diambil MCMC dengan kerjasama polis bagi menghentikan buli siber. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadi berkata, perkara itu disuarakan Datuk Sri Anwar susulan kematian pempengaruh media akibat tekanan selepas menjadi mangsa buli siber. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga telah menyatakan rasa cukup tidak puas hati beliau terhadap kejadian-kejadian buli cyber, dan beliau telah meminta supaya pihak MCMC, PDRM mengambil tindakan yang sangat tegas dan kita perlu berusaha untuk menghentikan buli cyber daripada berterusan. Jadi saya juga sebelum sidang media ini telah berhubung dengan pihak TikTok memaklumkan kepada mereka bahawa mereka perlu bertanggungjawab dan mereka bersedia untuk memberikan kerjasama yang erat, yang baik kepada pihak kementerian untuk mengatasi masalah ini. Ringgit meningkat ke paras tertinggi berbanding dolar dalam tempoh 6 bulan lepas dan muncul mata wang utama Asia berprestasi terbaik dalam dagangan awal hari ini. Latest moment are the acceleration of the reformist agenda, the support of Magna Carta and the good news about inflation coming from the United States. These are the factors that are playing a positive role. So it is important now to further speed up with a business friendly and free market agenda for further showing abroad how strong the Malaysian economy can become. Momentum kukuh ringgit dijangka berterusan sekiranya faktor-faktor yang menyumbang ini terus menyokong prestasi unit tempatan. Dalam awal dagangan awal pagi tadi, ringgit meningkat kepada 4.669 berbanding dolar. Tindakan JP Morgan menyemak naik penarafan Malaysia dan iktirafan majalah Forbes kepada pelaburan negara, signal jelas usaha dilaksana kerajaan berada pada landasan tepat. Penganalisis hubungan antarabangsa Dr. Zokri Idris yakin iktirafan ini menandakan pembaharuan ekonomi dalam negara berjalan seiring dengan hasrat kerangka ekonomi madani.
yang akan menarik pelabur luar dan juga industri-industri utama di luar negara untuk melihat potensi Malaysia dalam aspek pelaburan dan juga pengembangan syarikat mereka dan juga pemindahan teknologi dan kepakaran. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita lihat indikator-indikator ini membawa satu langkah yang baru menunjukkan bahawa Malaysia masih committed dalam menjadikan negara kita sebagai sebuah negara berpendapatan tinggi. Institusi perbankan dan kewangan diingat konsisten mengikut SOP ditetapkan dalam mengendalikan aduan wang pelanggan yang dikeluarkan secara tidak sah. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying memaklumkan kementerian menerima beberapa aduan berhubung pegawai bank yang tidak mengambil tindakan sewajarnya ketika menerima aduan berkaitan insiden berkenaan oleh pemegang akaun bank. Ini bukan satu pengumuman yang baru. Ini memang adalah satu SOP. Bermaksud jika ada sesiapa yang kalau pelanggan pergi komplain kepada bank kata wangnya telah dikeluarkan secara bukan authorised, ya. Tetapi selagi bank kena buktikan yang adalah kecuaian pelanggan itu. Kalau bank tidak dapat buktikan itu ada kecuaian, dia semua telah ikut tetapi masih wangnya telah di unauthorized telah dikeluarkan, bank akan bertanggungjawab. Dalam masa sama, pelaksanaan SOP tersebut juga akan diperketat memandangkan masih terdapat bank yang enggan mengikutinya. Baik saudara, untuk laporan cuaca seluruh negara langsung ke Met Malaysia bersama pegawai Rasdam Amirul Ashraf Ruslan. Baiklah, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kita mulakan informasi cuaca pada petang ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini, angin masih lagi bertiup dari barat daya menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Namun demikian, di kawasan Laut China Selatan ketika ini, angin telah pun bertiup dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 60 km sejam. Oleh yang demikian, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelombang peringkat pertama, kedua dan juga ketiga melibatkan kawasan-kawasan yang berwarna berkenaan. Keadaan ini akan berkuat kuasa sehingga 15 Julai nanti. Oleh itu, keadaan ini adalah amat berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, kita beralih pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada petang ini. Dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat dan angin kencang kini sedang berlaku di kebanyakan tempat, lebih tertumpu di sekitar Kelantan, Terengganu dan juga Johor. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan berangsur pulih menjelang awal malam nanti. Manakala di Sabah dan Sarawak pula, hujan lebat masih lagi berlaku di hampir kesemua bahagian di Sabah, termasuklah di sekitar bahagian Limbang, Bintulu dan juga Kapit. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Oleh itu, dinasihatkan kepada penduduk di kawasan yang terlibat agar sentiasa waspada dan mendapatkan informasi cuaca yang terkini dari semasa ke semasa. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada petang ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.
zahirkan rasa cinta kepada negara. Gelorakan semangat patriotik. Hiasi kediaman anda dengan jalur gemilang. Satu rumah, satu jalur gemilang. Jalur gemilang, cerminan maruah bangsa dan negara. Kembali semula dalam berita wilayah. Terus boikot apa jua perniagaan yang mempunyai kaitan dengan negara haram Israel. Itu tegas Presiden Kesatuan Ulama Sedunia, Sheikh Dr. Ali Muhyiddin Al-Qaradawi semasa menghadiri wacana dakwah anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, YADIM, di Putrajaya. La syak anna al-muqafa'a al-iqtisadiyah mahluba للشركات التي تمد دولة الاحتلال بأي شيء، فما دام تمد وتساعد وترسل المنتجات أو أي شيء فهذا طبعا شرعا لا يجوز لنا، يجب علينا مقاطعتها. لا تمد دولة الاحتلال بأي مساعدة ولا بأي شيء، فهذا يعني مجرد الانتماء لا شرعا لا يجعل المقاطعة مقبولة، إنما نحن نقاطع من يتعاون ومن يساعد ومن يمد الاحتلال في هذه المظالم وهذه الإبادة الجماعية. Wacana ini diadakan bagi membincangkan pembangunan masa depan ummah dalam depani cabaran masa kini. Purata 65 kes jenayah dalam talian direkodkan setiap hari sepanjang 7 bulan tahun ini. Ia meningkat 34% berbanding tempoh sama tahun lepas. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Muhammad Yusof mendedahkan 15,500 kes dilapor berlaku setakat 7 Julai lalu dengan kerugian mencecah lebih 1.2 bilion ringgit. Untuk tempoh sama tahun lalu, angka jenayah dalam talian yang direkod berjumlah 11,546 kes. Angka kerugian telah mencecah kepada 1,207,620,852.73 ringgit. Jumlah ini merupakan satu peningkatan yang sangat tinggi, iaitu 83%. Peningkatan kes ini merupakan cabaran yang menuntut komitmen yang lebih jitu daripada Polis Diraja Malaysia, khususnya JSJK, dalam memerangi jenayah komersial. Sehingga kini ia telah dapat ditangani dengan baik dan telah dizahirkan melalui 5,559 kertas siasatan yang telah berjaya dituduh pada tahun ini. Beliau dalam pada itu menyambut baik kelulusan rang Undang-Undang Kanun Keseksaan Pindaan 2024 di Dewan Rakyat. Jelasnya RUU berkaitan jenayah Keldai akaun itu akan memberi lanskap baharu dalam penguasaan Undang-Undang Jenayah Komersial. 11 individu dipercayai ahli sindiket pertubuhan amal Kita Kinta Perak ditahan selepas disyaki terbabit penipuan pelaburan ayam kampung membabitkan kerugian lebih 3 juta ringgit. Sindiket dilapor menawarkan pelaburan kononnya berkaitan perniagaan ayam kampung dengan nilai pelaburan RM250 dan janji pulangan RM13 sebulan atau boleh ditukar dengan seekor ayam kampung. 85 laporan polis diterima di seluruh negara membabitkan skim pelaburan tersebut. Wang pelaburan dimasukkan ke dalam akaun bank yang didaftarkan atas nama pertubuhan terbabit. Bagaimanapun, bermula September 2023, pelabur-pelabur tidak lagi menerima keuntungan yang dijanjikan. Dan pembekuan di bawah AMLA FBUAA 2001 terhadap 34 akaun bank dan unit trust dengan nilai keseluruhan sebanyak RM6,564,278.79. Tindakan penyitaan mengikut AMLA juga telah dibuat terhadap 13 buah kenderaan dengan anggaran nilai
RM2,979,400. Mangsa terlibat kemalangan akibat pokok tumbang boleh kemuka permohonan pampasan ganti rugi melalui PPT. Bagaimanapun, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ng Kuo Meng berkata setiap tuntutan dikemukakan masih tertakluk kepada keputusan siasatan pihak insurans lantikan PBT masing-masing. Orang awam juga digalak bekerjasama dengan PBT bagi memaklumkan dan mendapatkan khidmat sokongan bersesuaian sekiranya terdapat kes pokok yang mendatangkan bahaya serta memerlukan tindakan segera. Dalam pada itu, 5,913 kes pokok tumbang direkodkan JPBM di seluruh negara sejak 2023 hingga April lalu. Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC masih menjalankan kajian industri padi dan beras dalam negara termasuk berhubung dawaan wujud katil. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan menegaskan tidak akan mencampuri sebarang urusan kajian yang dilakukan MyCC dan telah memberi kerjasama penuh dengan memberikan segala maklumat dan maklum balas lanjut dari semasa ke semasa kepada pihak MyCC. KPKM mengulangi pendirian tidak akan melindungi mana-mana pihak yang terlibat dengan kartel padi beras sekiranya didapati melakukan kesalahan di bawah Akta Persaingan 2010, Akta 7 12 dan tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan tegas di bawah Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Akta 522. Tribunal bagi Anti Gangguan Seksual TEX mengeluarkan amar award untuk aduan pertama melibatkan gangguan seksual secara fizikal oleh seorang majikan lelaki terhadap pekerja wanita. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat memaklumkan award dikeluarkan dalam tempoh 60 hari dari tarikh pertama pendengaran iaitu 23 Mei lepas. Ia selaras peruntukan di bawah Seksyen 19-1 Akta Anti Gangguan Seksual 2022. Teks mendapati pengadu berjaya membuktikan responden telah melakukan gangguan seksual setelah mempertimbangkan keterangan serta bukti. Justru teks memerintahkan responden untuk membuat penyataan permohonan maaf sebagaimana yang dipohon pengadu. Teks menyediakan saluran alternatif kepada Mahkamah Sivil untuk mengendalikan aduan gangguan seksual dengan cepat, mudah dan kos yang minimum. Agensi Perkuasaan Maritim Malaysia APMM Selangor menahan sebuah bos nelayan tempatan disyaki melanggar syarat salisin. Turut ditahan seorang tekong warga tempatan bersama empat kru warga asing berusia antara 26 hingga 36 tahun. Pengarah Maritim Selangor, Kapten Maritim Abdul Muhaimin Muhammad Saleh berkata, penahanan dibuat dalam Op Ihsan, Op Murni dan Op Tiris di kedudukan 9.8 Batu Nautika Perairan Skinchan. Hasil pemeriksaan mendapati kesemua kru terbabit gagal mengemukakan dokumen pengenalan diri dan permit kerja yang sah selain tiada surat kebenaran daripada Ketua Pengarah Perikanan. Bot dan kru yang ditahan dibawa ke JT Pasukan Polis Marin Pulau Indah untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Immigration 1959-63. Penyasaran subsidi diesel merupakan inisiatif kerajaan yang menyeluruh. Langkah itu bagi mengekang ketirisan perbelanjaan kerajaan secara holistik. Pensyarah Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaya Profesor Dr. Nur Ismawati Jaafar berpandangan perlunya penerangan lebih berkesan berkaitan inisiatif berkenaan. Pada masa ini terdapat banyak sangat maklumat yang tersebar ya di media sosial yang kadang itu tak tentu whether sama ada mereka sahih atau tidak. So saya merasakan bahawa salah satu cara yang lebih baik untuk kerajaan mendekati rakyat adalah pergi ke grassroots. Mereka juga boleh mengadakan ceramah contohnya supaya rakyat lebih faham ya. Rakyat ni kadang dia merasakan maklumat tu tak sampai kepada mereka dengan lebih berkesan. Mereka memerlukan seseorang yang dapat mengadvokasi inisiatif tersebut.
Bermula 15 Julai ini, Rapid Bus yang berhad Rapid Bus akan menyelaraskan tambang perkhidmatan Rapid Mobility di Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Kadar tambang baharu itu adalah RM7 untuk dua individu bagi setiap tempahan melibatkan seorang penumpang kurang upaya serta seorang pengiring. Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Bus Muhammad Yazurin Salich berkata, kadar tambang baharu itu adalah lebih murah dan berpatutan dengan perkhidmatan ditawarkan selaras peningkatan kos sara hidup. Ia juga akan memberi manfaat kepada penumpang sedia ada selain mampu menarik komuniti berkerusi roda untuk menikmati perkhidmatan ini pada masa akan datang. Dalam masa sama, kaedah pembayaran tambang tanpa tunai turut diperkenal Rapid Bus yang membolehkan penumpang Rapid Mobility membuat pembayaran dengan mengimbas kod QR yang dipaparkan di dalam kenderaan tersebut. Pendidikan terbaik untuk anak-anak Sarawak dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, STEM, disediakan tanpa mengira kaum. Terus sahaja langsung bersama Fazril Hisham Afandi di Kuching untuk perincian. Terima kasih Zahira. Sarawak komited dalam menyediakan pendidikan terbaik kepada anak-anak Sarawak tanpa mengira kaum dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM untuk melengkapi dasar ekonomi baharu di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Juari Tun Openg berkata anak-anak Sarawak perlu melengkapi diri dengan pengetahuan moden mengenai ekonomi baharu itu agar dapat menguruskannya kelak. We don't, really differentiate whether you are Chinese school or public school or international school, as long as you got the basic knowledge to transform our economy. And our economy must be of high standard so that there is no brain drain, then our students will be employed in this new economy based on their knowledge. Katanya adalah satu kerugian jika tenaga baharu berasaskan hidrogen tidak diurus dengan baik memandangkan Sarawak berusaha menggantikan penggunaan bahan api fosil. Beliau berkata demikian pada perasmian bangunan baharu blok pentadbiran sekolah jenis kebangsaan China Pemin di Miri. Pada majlis tersebut, beliau turut memaklumkan anak-anak Sarawak yang lulus dengan sijil peperiksaan bersepadu UEC dari Sekolah Menengah China boleh mendapatkan pendidikan tinggi percuma di institusi pengajian tinggi milik kerajaan negeri menjelang 2026. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, selaras dengan visi Sarawak untuk menjadi pengekspor makanan menjelang 2030, Sarawak telah mengubah landscape pertanian padi dengan memanfaatkan teknologi canggih serta keselamatan makanan. Dengan kerjasama Universiti Putra Malaysia UPM Kampus Bintulu, akan dapat membentuk pertanian untuk rakyat Putra dan True North sekaligus mampu mengeluarkan 8 tan padi dalam 1 hektar. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian penutupan Kongres mengenai Pertanian Lestari dan Keselamatan Makanan di Bintulu. UPM telah melancarkan blueprint keterjaminan makanan UPM 2024 sebagai bahan rujukan dan panduan utama menangani isu-isu berkaitan prinsip-prinsip pertubuhan makanan dan pertanian untuk keselamatan makanan dan matlamat pembangunan mampan. Pada majlis yang sama, Premier turut menyaksikan majlis pertukaran MOU di antara UPM dengan Jabatan Pertanian Sarawak serta penyampaian kerjasama penyelidikan di antara Bintulu Port Holding Berhad dan UPM Kampus Bintulu.
Kuartus perumahan baharu polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Lawas yang sudah diduduki namun tiada bekalan elektrik akan diberi perhatian. Timbalan Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, tindakan segera telah diambil bagi memastikan kediaman anggota polis dilengkapi bekalan elektrik. Di apartmen tadi pun saya juga terkejut. Tak ada elektrisiti. Mereka sudah diam di sana dan tak ada elektrisiti. Jadi tadi saya telefon pihak SCB. Dan pihak SCB akan melihat perkara ini dan untuk memastikan bahawa mereka akan mendapat bekalan elektrik itu. Beliau juga mahu keperluan asas lain seperti kerusi dan katil turut disediakan bagi memastikan keselesaan anggota polis di Lawas. Dato' Amar Awang Tengah ditemui pemberita selepas melawat ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Lawas. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah berkata kerajaan akan mempercepat pembinaan semula 5 buah rumah yang ranap termasuk membaiki sebuah rumah yang terjejas dalam kebakaran rumah di Kampung Pemukat Kuala Lawas pada 23 Jun lalu. Hasil rundingan bersama, keluarga yang terjejas telah bersetuju membina semula rumah di tapak sama mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Saya telah pun minta Jabatan Tanah dan Survey untuk membuat planning dari segi plot-plot itu. Dan keduanya, saya juga telah pun minta dengan pegawai daerah untuk berunding dengan mereka yang terlibat dari segi reka bentuk rumah yang hendak kita buat ini. Ketiganya, saya pun dah bertanya kepada mereka untuk nak mempercepatkan pelaksanaan bina semula rumah yang terbakar ini. Setakat ini, beliau berjaya mengumpul dana berjumlah RM650,000 untuk membina semula rumah tersebut. Pada masa sama, beliau akan berusaha mendapatkan peruntukan daripada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan Kerajaan Persekutuan melalui Ahli Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong. Beliau ditemui pemberita semasa melawat lokasi kebakaran di Kampung Pemukat Kuala Lawas. 6 stesen pengecas kenderaan elektrik EV sudah dan sedang dibina Kerajaan Sarawak menerusi Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC. Menurut Timbalan Menteri Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Lin Talib Saleh, ia sebagai langkah mengurangkan penggunaan bahan bakar hidrokarbon seiring dengan hala tuju global menggalakkan penduduk menggunakan EV. Stesen yang sudah beroperasi ialah di Darulhana Petrajaya Kuching dan Darul. Pembinaan turut melibatkan lokasi strategik di Pusak, Kapit, Sibu dan Miri bagi memudahkan pengguna EV. There will be a long term plan for the whole of this center to be set up all over the place so that it be more convenient. Not only that, we talking about hydrogen as well. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan penutupan bengkel pendidikan alam sekitar untuk guru penasihat Kelab Pecinta Alam Sekitar PALS peringkat Sarawak di Serian. Seramai 85 guru Kelab PALS seluruh negeri menyertai bengkel 4 hari bermula 9 Julai hingga hari ini. Penubuhan Institut Koperasi Malaysia IKMA Cawangan Miri bakal merancakkan lagi sektor keusahawanan koperasi menerusi latihan dan bimbingan di kawasan utara Sarawak. Pengerusi Lembaga Pengarah Institut Koperasi Malaysia Tuan On Abu Bakar memaklumkan latihan dan bimbingan ini amat penting dengan cabaran dihadapi sektor koperasi dalam era digital ini. Pelbagai inisiatif diambil kerajaan bagi menghadapi cabaran itu termasuk membangunkan Dasar Keusahawanan Nasional 2030 dan Pelan Tindakan Digitalisasi Koperasi 2030. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan IKMA Cawangan Miri di Miri Times Square. Beliau berharap anak-anak koperasi di Miri mengambil peluang yang disediakan di IKMA dan mengaplikasikan pelbagai teknologi digital seperti sistem pengurusan perniagaan bersepadu, platform e-dagang dan penggunaan media sosial untuk pemasaran. IKMA Cawangan Miri telah mula beroperasi sejak awal tahun 2023. Ia merupakan cawangan ke-10 turut merangkumi kawasan Bintulu, Miri, Limbang dan Lawas.
Pasangan kembar Alicia dan Ryan Zachary Sharif Van der Horst yang mengharumkan nama Sarawak dan Malaysia dengan memenangi pingat emas dan gangsa pada Kejohanan Seni Persembahan Dunia WCOPA ke-27 selama tiba di Kuching petang semalam. Ketibaan mereka di lapangan terbang antarabangsa Kuching disambut ahli keluarga serta jurulatih vokal dan peragaan mereka. Alicia dan Ryan ketika ditemui pemberita berkata mereka sangat berbangga dapat mengharumkan nama negara dan teruja dengan kemenangan tersebut. I was really excited when they mentioned that I got a gold medal and the champion, but I was mostly happy with my scholarship for the New York Film Academy. Thank you for supporting us. Next time, if we go for any other competition, we will try to do better and win more medals and win trophies for Malaysia or any competition to represent. Alicia mendapat tempat pertama bagi kategori vokal Broadway untuk umur 11 hingga 12 tahun dan turut dinobatkan sebagai pemenang bahagian bagi kategori sama. Pasangan kembar itu turut memperoleh pingat gangsa untuk persembahan duet dalam kategori pop vokal bagi bahagian junior. Pada pusingan akhir, mereka masing-masing memenangi pingat emas untuk satu lagi persembahan duet, menjadikan jumlah pingat mereka kepada 5. Alicia turut menerima beasiswa daripada Akademi Filem New York, selain mendapat tawaran daripada beberapa penerbit muzik antarabangsa, antaranya Jeff Weber. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Zahira untuk perkembangan berita selanjutnya. Baik, terima kasih Fazril. Lembaga Pertubuhan Peladang tawar pembiayaan pembelian jentera. Perinciannya langsung bersama Jovinia Jim di Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Ya. Lembaga Pertubuhan Peladang LPP menawarkan pembiayaan pembelian jentera 70% daripada nilai jentera atau peralatan, manakala selebihnya dibiayai oleh pemohon sendiri dengan pembelian sehingga RM20,000. Subungan itu Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato' Atta Joseph Kurup menyeru Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Terlibat Pertanian untuk memohon di Pejabat Pertubuhan Peladang mengikut bidang usaha masing-masing. Antara jentera yang boleh dipohon adalah mini jentuai, traktor dua roda, jentanam dan peralatan pertanian bersesuaian. Pemohon mestilah ahli PPK yang berumur 18 tahun ke atas serta terlibat atau menjalankan aktiviti pertanian melibatkan pengeluaran agro makanan. Dato' Atta menyatakan demikian selepas menyerahkan jentera berjumlah RM90,740 kepada 33 ahli unit peladang Malima PPK Nabawan melalui program pemilikan jentera kecil dan sederhana secara geran padanan. Turut diserahkan geran agri-prentis kepada 5 penerima dengan peruntukan berjumlah RM100,000 bagi pelaksanaan projek pertanian hidroponik. Kepimpinan sektor awam perlu peka dengan cabaran megatrends dan kesannya kepada perkhidmatan awam. Selain itu, pembangunan kompetensi baharu dan kebijaksanaan emosi juga penting dalam mengatasi masalah kompleks. Setiausaha Persekutuan Sabah Dato' Magzan Mayudin berkata, empat cabaran megatrends dalam perkhidmatan awam iaitu pemecahan, ketidakseimbangan, persaingan dan penyesuaian. Jelasnya, kegagalan menangani cabaran ketidakseimbangan pelaksanaan dasar bukan sahaja tidak memenuhi keperluan rakyat, malah merugikan negara. Kita mengharapkan semua ketua pejabatan yang semua peserta hadir pada ini dapat lebih memahami dasar-dasar dan prinsip-prinsip yang telah diperkenalkan oleh Datuk Seri KPPA dan Tan Sri KSN. Beliau ditemui media dalam seminar kepimpinan berkesan pemacu kecemerlangan negara di Tuaran. Seminar dijayakan Intan Kampus Sabah dengan kerjasama pejabat Setiausaha Persekutuan Sabah serta Persatuan Pegawai Tadbir dan Diplomatik Sabah Labuan. Ia bertujuan meningkatkan lagi kesedaran penjawat awam tentang kepentingan daya kepimpinan berkesan dalam menghadapi cabaran dan halangan dihadapi organisasi. Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia SPA merancang untuk mengadakan 15 program outreach di negeri ini. Ia dilaksana dengan kerjasama Institusi Pengajian Tinggi dan Perbendaharaan Malaysia.
Pengerusi SPA Datuk Seri Dr. Ahmad Jailani Muhammad Yunus berkata, program outreach tersebut langkah terbaik untuk mendekati masyarakat yang berminat untuk bekerja dalam sektor perkhidmatan awam. Adanya outreach ini, mereka dapat menanya dengan lebih lanjut lagi dan mendapat maklumat dengan lebih terperinci dan memastikan mereka dapat membuat persiapan dengan lebih baiklah. Sebab kita mempunyai pelbagai produk di SPA dalam kita apa namanya memastikan sumber manusia kita yang berpotensilah untuk kita ambil masuk dalam perkhidmatan awam. Beliau ditemui pemberita dalam seminar kepimpinan berkesan pemacu kecemerlangan negara. Mengenai seminar kepimpinan ini, Dato' Ahmad menyeru semua ketua jabatan untuk memastikan sumber tenaga manusia di jabatan masing-masing digunapakai sebaiknya. Seminar dihadiri 140 pegawai ini menekankan beberapa topik antaranya jurusan pembentukan watak kepimpinan dan strategi kepimpinan madani kekal relevan. Taman-Taman Sabah bakal meterai perjanjian persefahaman MOU bersama Taman Negara Korea Selatan di Pulau Jeju, Korea Selatan pada Oktober depan. MOU bertujuan memperkukuh kerjasama dua hala berhubung strategi, pemeliharaan serta perlindungan geopark negara Kinabalu dan Pulau Jeju selepas diisytiharkan sebagai kawasan Triple Crown oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, UNESCO. Pengarah Taman-Taman Sabah Dr. McLaren Lakim berkata, penelitian meliputi aspek perundangan masih dalam pelaksanaan. Dalam pengukuhan strategi pemuliharaan, perlindungan, tempat-tempat unik yang kita kawal bersama dan juga kemungkinannya untuk tujuan pelancongan supaya kita boleh menjana satu kerjasama pelancongan yang lebih teratur dan sistematik di antara negara Korea dan negeri Sabah khususnya. Beliau ditemui media sempena perasmian pameran warisan alam dunia Pulau Jeju di Kota Kinabalu. Taman-Taman Sabah pernah menandatangani MOU bersama Taman Negara Korea Selatan pada 2022 melibatkan kerjasama dalam pengurusan, operasi, penyelidikan dan pendidikan alam semula jadi. Sabah merupakan lokasi ketiga di dunia memiliki Triple Crown, Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan UNESCO berikutan pengisytiharan Geopark Negara Kinabalu sebagai The Kinabalu UNESCO Global Geopark. Dua lagi crown UNESCO di Taman Kinabalu Sabah ialah Tapak Warisan Dunia dan Rizab Biosfera Banjaran Kroker UNESCO yang masing-masing diisytiharkan pada tahun 2000 dan 2014. Manakala Pulau Jeju menerima Triple Crown daripada pengiktirafan Rizab Biosfera pada tahun 2002, Warisan Semula Jadi Dunia pada 2007 dan Taman Geologi Global pada tahun 2010. Padi Beras Nasional Berhad Bernas meneruskan projek Smart Sawah Berskala Besar Smart SBB yang bagi meningkatkan produktiviti beras selain memperkasa peralatan mesin yang digunakan dalam projek berkenaan. Pengerusinya Dato' Sri Hajah Rohani Abdul Karim berkata pihaknya turut menyasarkan untuk meningkatkan produktiviti beras putih di negeri ini. We are continuing on dengan I think machine mechanization untuk menambahkan machine dan sebagainya untuk kita memastikan bahawa we can increase even the level of production. We aim untuk meningkatkan, so there's an improvement sebab kita dapat meningkatkan production from 2 ton per hektar kepada 4. Dan definitely with mechanization, dengan good management practices. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Negeri, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin. Ketika ini, Smart SBB dilaksana dengan keluasan 180 hektar membabitkan 80 petani yang mula dilaksana sejak tahun 2021 di Kota Belud. Pelbagai pihak giat menyantuni penduduk dilanda musibah dan yang mempunyai masalah kesihatan. Di Tawau, Parti Harapan Rakyat Sabah bekerjasama dengan Pejabat Kesihatan Tawau untuk memantau keadaan dan rawatan susulan pesakit. Menteri sendiri telah mengarahkan kaki tangan bergerak ke semua pelosok peringkat kampung, khususnya orang-orang tua yang sakit yang susah bergerak.
Jadi saya harap saya pun kita sama-sama doa semoga lawatan ni boleh sehingga beliau ni boleh berjalan dengan baiklah. Tidak ada yang anu datuk-datuk yang jumpa pesakit macam seperti saya ni. Mak doktor lagi di rumah. Bagi kursi roda saya lagi ni. Saya berterima kasih pemimpin macam begini. Semoga saya boleh sedia polisi kelihatan anu baik seperti yang kalah. Mereka ditemui pemberita di Kampung Melati, Burut, Tawau. Tan Sri Liu turut mengunjungi waris Allahyarham Rudi Ahmad yang meninggal dunia di Selangor yang mendapat bantuan pengurusan membawa pulang jenazah untuk dikebumikan di Tawau. Tiket penerbangan pergi balik dengan van jenazah semua dia sambut dekat airport. Ya. Terima kasih banyak-banyaklah dengan Tan Sri yang telah banyak membantu meringankan beban. Saya bersyukur sangat. Setakat ini perkongsian dari negeri di bawah bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama Otok. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Baik, terima kasih Jovinia. Sabah FC kehilangan hikmat dua tongkat utama menjelang aksi pertemuan Liga Super menentang Johor Darul Takzim JDT di Stadium Likas esok. Pengendali Sabah FC, Dato' Ong Kim Swee berkata, Sadi Ramdhani dan Darren Lok masih mengalami kecederaan dan sudah pasti akan memberi satu cabaran besar nanti. Jelas Datuk Kim Swee, perlawanan berhadapan JDT adalah sangat penting terutama selepas tewas dua perlawanan dengan Terengganu FC baru-baru ini. Beliau berkata pemain harus melupakan kekalahan itu dengan menumpukan pada perlawanan esok agar dapat mengembalikan prestasi sebenar mereka. Selain itu, Datuk Kim Swee berharap kehadiran penyokong yang ramai di Stadium Likas supaya dapat meningkatkan moral pemain sekaligus memberikan motivasi yang cukup positif pada perlawanan esok. Pelbagai kejayaan dilakar sejak ditubuhkan 4 dekad lalu. Institut Latihan Perindustrian ILP Labuan antara pilihan lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM untuk mengikuti pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET. Haji Jack ada laporannya. Merupakan pusat latihan paling awal diwujudkan di negara ini, ILP telah meraih pelbagai anugerah peringkat kebangsaan maupun antarabangsa. Ini termasuk pada pertandingan World Skills Malaysia, Asian Skills Competition dan World Skills Competition di Jerman, England, Brazil dan Abu Dhabi. Kecemerlangan ILP Labuan dalam bidang inovasi dan kreativiti turut diiktiraf sekaligus mengubah tanggapan umum mengenai peluang kerjaya TVET dan masa depan generasi muda. Saya memilih masuk ILP Labuan dalam bidang teknologi penyelenggaraan mekanikal kerana bidang ini banyak saya belajar mengenai penyelenggaraan mesin, kimpalan, paip dan banyak lagi lah. Yalah, banyak juga yang kami dapat dari LP ini, bukan saja dari tempat tinggal, dari segi ilaun, makanan disediakan, dan pelbagai lagi lah. Banyak menawarkan pelbagai kemahiran lah, sepertinya ini yang teknologi minyak dan gas, ini mekanikal apa semua, kimpalan pun ada, jadi saya pun rasa berminat untuk belajar kemahiran. Institut dengan persijilan kemahiran Malaysia tahap 3 ini telah melahir lebih 10,000 graduan daripada 11 bidang aliran mekanikal dan pengeduaran serta elektrikal dan elektronik. Terbaharu, ia bakal menawarkan kursus penyelenggaraan bangunan dan fasiliti yang diiktiraf agensi bertaudiah. Buat masa ini, giat untuk merancang supaya semua peralatan dan juga keperluan pengajar dipertingkatkan dan juga persijilan di ILP Labuan dipertingkatkan juga supaya keperluan-keperluan semasa di bidang industri terutamanya di Labuan iaitu oil and gas dapat dipenuhi. Keboleh pasaran pekerjaan graduan ILP Labuan melebihi 90% hasil penglibatan dan kerjasama antara institusi dan industri sekaligus membuka peluang pekerjaan dan mengurang kadar pengangguran di sini.
Institut ini terus main peranan penting mengasah bakat dan potensi belia, melahir tenaga kerja berkualiti dan kompeten bagi memenuhi keperluan industri. Sumbangannya sudah pasti akan menuju ke arah pembangunan ekonomi negara. Harji Jaik, RTM. Perak yakin penganjuran hari bertemu pelanggan HBP di setiap daerah setiap bulan berupaya mengurangkan birokrasi dalam menyelesaikan aduan rakyat. Nor Ain Abu Bakar langsung dari Ipoh mempunyai laporan penuh. Baik, terima kasih. Berlangsung di lokasi berbeza, platform yang disediakan kerajaan negeri merupakan kaedah efisien dan cepat untuk mengatasi permasalahan rakyat. Pada hari ini, sebanyak 191 aduan telah diterima. Sehingga siri yang keempat yang lalu, 796 aduan telah diterima dan sebanyak 707 ataupun 89% aduan telah berjaya diselesaikan, manakala 89 aduan, 11% masih dalam tindakan yang merupakan aduan-aduan kompleks yang melibatkan urusan tanah dan urusan peruntukan yang melibatkan banyak pihak. Penganjuran HBP Siri 5 ini melibatkan kesemua portfolio kerajaan negeri serta ketua-ketua jabatan termasuk pegawai daerah dan Yang di-Pertua PBT dengan 68 kaunter aduan dibuka. Durio Tourism kembali menemui penggemar Raja Buah tahun ini selepas ditutup 3 tahun akibat COVID-19 serta keadaan cuaca yang tidak menentu. Anjuran Mardi Perak, pelbagai jenis durian klon ditawarkan sehingga 29 Julai ini bertempat di Pusat Mardi Kuala Kangsar. Pengunjung juga berpeluang meninjau dusun durian sambil menimba pengetahuan menerusi penyelidikan yang dilaksana Mardi. Dan kita ada juga di 123, di 99 dan di 96 lah. Itu antara kita punya variety durian yang ada di sini. Kita ada juga durian kampung dan durian hutan, tapi yang tu kita tidak buat untuk jualan, kita gunakan untuk pengeluaran biji pinus lah. So kalau selain daripada orang boleh menikmati durian dekat Durio Tourism ni, kita ada juga manggis, rambutan dan juga limau bali. Satu lagi yang memang jarang dekat luar ialah mesta. Mesta ni adik-beradik macam manggis, cuma dia sedikit bujur dan dia lebih crunchy berbanding manggis. Penganjurannya diyakini merancakkan lagi aktiviti agro pelancongan negeri serta memeriahkan Tahun Melawat Perak 2024. Beralih ke perkembangan sukan, menjelang Temasya Sukma 2024 Ogos ini di Sarawak, skuad kabadi lelaki dan wanita Perak menjadi antara pasukan pilihan untuk merangkul pingat emas. Laporan Fairuz Ridwan Badarudin. Skuad kabadi Sukma Perak berkeyakinan tinggi dapat membutirkan pingat emas dalam kategori lelaki dan wanita sekaligus memperbaiki pencapaian edisi sebelumnya. Justru persiapan rapi meliputi pelbagai aspek giat dijalankan. Presiden Persatuan Kabadi Perak, Dr. M. Katiresen yakin sasaran itu realistik berdasarkan prestasi semasa skuad kabadi negeri selain persiapan awal sejak 2 tahun lepas. Sasaran pingat kami untuk tahun ini adalah emas. Sama ada pasukan lelaki ataupun perempuan, memang kami sasaran kami emas. Tapi ada juga persaingan yang sengit daripada negeri-negeri lain seperti Sarawak, Wilayah Persekutuan dengan Selangor. Sementara itu, bagi jurulatih lelaki dan wanita Kabadi Perak, latihan intensif secara konsisten penting bagi membentuk atlet yang memiliki stamina tinggi selain kepantasan fizikal dan lebih agresif. Stamina dan kualiti atlet meningkat dan kerjasama dalam pasukan telah meningkat dan menambah baik. Konsisten training penting, pengurusan masa dan dengan disiplin. Fokus semasa training dan dalam gelanggang. Players tu kena disiplin lah. Kehadiran untuk training yang kita dalam seminggu ni kita buat 6 kali training. Mana yang kehadiran tu setakat ini memang bagus lah. So yang akan datang ni memang kita nak buat rancangan untuk yang training itu untuk buat centralized. Mana nak buat 4 session lah. Untuk 4 session tu lagi kuatkan players dan sebagai mental dan fizikal.
Sukan kabadi kali terakhir dipertandingkan pada Sukma 2008 di Terengganu. Sukan tradisi kaum India ini diiktiraf serta kembali dipertandingkan pada edisi Sukma kali ini. Fairuz Rizwan Badarudin, RTM. Setakat ini sahaja perkembangan dari Perak, dari sungai hingga ke segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam hormat. Baik, terima kasih Ain. Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Perlis menawarkan diskaun 50% untuk pembayaran saman trafik terpilih. Tawaran 3 hari bermula hari ini sehingga 14 Julai itu sempena Karnival Jualan Agro Madani Mega. Ketua JSPT Negeri Superintendent Saifuddin Azlin Abbas berkata, inisiatif memberikan peluang kepada orang ramai membayar saman tertunggak berikutan kesedaran berbuat demikian masih rendah di Perlis. Pemberian diskaun tidak melibatkan kesalahan langgar lampu isyarat merah, menggunakan lorong kecemasan, memotong secara berbahaya dan kesalahan memotong di garisan kembar. Diskaun juga tidak melibatkan saman kemalangan, saman tidak boleh dikompaun, bicara mahkamah, saman melibatkan lori, ubah suai exhaust dan saman up selamat tahun semasa. Selain kaunter fizikal, pembayaran boleh dibuat menggunakan aplikasi MyBayar PDRM. Seorang wanita dan remaja perempuan mengaku tidak bersalah atas dua tuduhan memperdagangkan dua remaja bawah umur bagi tujuan eksploitasi seks. Pengakuan dibuat di Mahkamah Session Kangar di hadapan Hakim Mushiri Piit. Mengikut pertuduhan, Syakila Latif, 25 tahun bersama seorang remaja berusia 17 tahun didakwa memperdagangkan remaja masing-masing berusia 14 dan 16 tahun bagi maksud eksploitasi seks di sebuah hotel di Kangar sekitar pukul 6.25 petang 2 Julai lalu. Mereka didakwa mengikut Seksyen 14 Akta Pemerdagangan Orang dan Anti Penyelundupan Migran 2007 dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Mahkamah membenarkan kedua-dua tertuduh diikat jamin masing-masing RM15,000 dengan seorang penjamin bagi pertuduhan pertama, manakala RM10,000 dengan seorang penjamin bagi pertuduhan kedua. Kedua-dua tertuduh juga dikenakan syarat tambahan iaitu perlu melaporkan diri di balai polis terdekat setiap bulan dan tidak boleh menghampiri saksi pendakwaan dan mangsa. Mahkamah menetapkan 22 Ogos ini untuk sebutan semula kes. Satu kawasan kitas mula di pusat transit gelandangan Pulau Pinang dilancar Pinang Green Council. Lokasi yang mampu memuatkan sehingga satu tan muatan dalam satu-satu tempoh adalah usaha berterusan kerajaan negeri melestarikan alam sekitar. Exco Kerajaan Negeri Lim Siu Kim berkata inisiatif melibatkan penghuni rumah transit sebagai peserta aktif dalam proses pengasingan sisa. Jadi kita akan adakan, kita tengok macam mana progres dan memang akan beri latihan kepada penghuni dan juga yang pengunjung di sini. Dan kita juga serulah kalau kamu rasa kamu boleh pass by sini, kan ada tempat parking, di drop by and then drop your barangan, boleh kita semula di sini. Pusat tersebut juga menjadi lokasi pembelajaran untuk penghuni dengan matlamat melengkapkan mereka dengan pengetahuan mengenai pengasingan sisa, terutamanya amalan kitar semula. Program Melaka Bila Larut Malam kini mendapat sokongan serta penyertaan pihak swasta dengan menawarkan tiket masuk RM10. Justru Exco Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Negeri, Dato' Abdul Razak Abdul Rahman mengalung-alungkan lebih banyak penyertaan pihak swasta untuk program berkenaan. Sebelum ini untuk program Nightlife yang pertama, kita hanya mempromosikan melibatkan produk-produk pelancong yang bawah agensi kerajaan. Tapi alhamdulillah semalam beberapa minggu lepas ada dua produk Universal Heritage di Aikroh turut bersama dengan ada lagi satu Melaka Ghost Cool Museum yang akan bersama dengan program Nightlife ini.
Kerajaan negeri juga katanya tidak hanya menumpukan produk pelancongan di kawasan bandar hilir semata-mata. Sebaliknya, Majlis Perbandaran Alor Gajah turut mengambil bahagian pada program berkenaan dengan menganjurkan Car Free Zone at Santai Alor Gajah. Saya Muhammad Naufal Adam bin Muhammad Nasir. Saya merupakan pelajar Sekolah Menengah Sains Sultan Iskandar Mersing yang berjaya mendapat keputusan 11A dalam peperiksaan SPM pada tahun ini. Saya merupakan pelajar orang asli suku kaum Kuala yang tinggal di Kampung Sungai Layar, Kota Tinggi, Johor. Rasa saya dalam mendapat keputusan 11A dalam peperiksaan SPM kali ini dengan melakukan ulang kaji secara konsisten dan juga menghubungi ibu bapa saya setiap hari. Semasa saya belajar di sekolah, saya telah mendapat bantuan daripada JAKUA iaitu Jabatan Kemajuan Orang Asli. Bantuan yang telah saya dapat adalah dari segi wang saku, buku-buku dan juga pembiayaan pembelajaran. Harapan saya kepada semua orang asli yang telah mendapat bantuan daripada JAKUA supaya memanfaatkan bantuan tersebut sebaiknya. Dan harapan saya kepada semua orang asli supaya sentiasa berusaha memajukan diri dan sentiasa meningkatkan imej orang asli di mata semua orang. Sekian, terima kasih. Seorang warga emas maut dalam kebakaran di Kampung Bukit Wakaf Baru, Tumpat, Kelantan. Mayat mangsa ditemukan di bilik air dalam keadaan tertiarap serta melecur di beberapa bahagian tubuh. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Wakaf Baru, Pegawai Bomba Kanan 1, Nazah Nafi memaklumkan 19 pegawai serta anggota ke lokasi berkenaan dan mendapati rumah jenis sementara kekal itu telah terbakar 70%. Mangsa Halimah Awang, 85 tahun, ditemukan selepas kebakaran berjaya dikawal. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis sebelum dibawa ke Hospital Tumpat untuk tindakan lanjut. Punca kebakaran masih dalam siasatan. Seorang remaja maut apabila motosikal dibonceng bertembung dengan sebuah lori. Kejadian berlaku di kilometer 20 Jalan Lipis, Merapuh, Kuala Lipis semalam. Ketua Polis Daerah Kuala Lipis, Superintendent Ismail Man berkata, siasatan mendapati pemandu lori dari arah Ladang Selbon dalam perjalanan balik ke Kampung Selindang. Manakala penunggang dan pembonceng motosikal berusia 14 tahun baru selesai kelas mengaji di Kampung Gua dalam perjalanan menghala ke Kampung Padang, Tengku Lipis. Apabila sampai di Simpang 3, motosikal berkenaan bertembung dengan lori yang bergerak di laluan terus. Mangsa Nur Arisha Husniah Azli meninggal dunia di lokasi. Manakala penunggang motosikal mengalami kecederaan telah dibawa ke Hospital Kuala Lipis untuk rawatan lanjut. Pihak polis turut mohon kerjasama orang ramai yang melihat kejadian tersebut untuk tampil bagi membantu siasatan. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Dari sungai ke segara Palestin, pasti merdeka. Saya Nurul Zahirah Razi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.